Selamat pagi dan selamat hari Sabat saya ucapkan kepada semua yang mengikuti perbaktian online pada Sabat ini. Sabat ini merupakan Sabat ke-6 dalam Kuartal 4 2021. Saya Ratna akan memimpin acara perbaktian kita pada hari ini. Sesi sekolah Sabat kita akan dimulakan dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin oleh Saudari Molly. Setelah itu, kita akan mendengar berita mission yang akan saya sampaikan. Cerita kanak-kanak pada Sabat ini pula akan dikenalikan oleh Jabatan Pelayanan Kanak-kanak Mission Sarawak. Ringkasan cornerstone kita akan disampaikan oleh Pastor Bruce Bowen. Pelajaran sekolah Sabat kita akan disampaikan oleh Pastor Sabat Tusit. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Tajuk berita mission kita pada Sabat ini ialah Injil Nasi Kari dari negara Jepun. Sarah yang tinggal di negara Jepun pergi ke sebuah sekolah Christian Seventh-day Adventist pada setiap hari Sabat. Dia bukan anggota Christian Advent. Keluarga dia pun bukan anggota Christian Advent. Tiada seorang dalam keluarganya seorang Kristen. Sebab utama Sarah pergi ke gereja Advent pada setiap hari Sabat ialah dia hendak makan makanan kanak-kanak yang telah disediakan secara percuma oleh restoran kanak-kanak yang terletak di gereja Advent. Sarah, seorang remaja perempuan yang suka sekali makan makanan sushi, tetapi yang paling dia sukai ialah nasi kari, menu yang sangat terkenal di kalangan pelajar Jepun. Sarah suka mengikuti pelajar-pelajar lain dalam mendengar cerita-cerita dari Alkitab, menyanyi lagu rohani, bermain bersama remaja lain
dan kuis Alkitab. Sarah telah mula pergi ke gereja sejak berumur 6 tahun. Ibunya, seorang ibu tunggal, menghantar dia ke gereja untuk menikmati makanan sehat. Sarah dan ibunya bukan orang yang miskin. Negara Jepun adalah dianggap sebuah negara yang kaya. Dari dasar ekonomi kerajaan dan kesan globalisasi, telah mencipta perbezaan di antara mereka yang berada dan kurang berada. Kemiskinan demikian telah menghentam dengan dahsyatnya keluarga ibu tunggal atau bapa tunggal, sebagai contoh keluarga Sarah. Keluarga ini tidak dapat memberi makanan yang secukupnya kepada kanak-kanak mereka atau untuk menghantar anak-anak mereka selepas persekolahan untuk aktiviti-aktiviti seperti tuition kelas muzik atau tuition kelas sukan. Anggota-anggota gereja Seventh-day Adventist telah memerhatikan orang-orang yang agak miskin di dalam komunitinya dan mereka pun mula menyediakan makanan tengah hari secara percuma pada setiap hari Sabat. Bandar Kashiwa dalam kawasan Bandaraya Tokyo, sebuah bandar dengan penduduknya seramai 410,000 orang, ingin membiayai mana-mana organisasi bukan kerajaan untuk membantu memberi makanan percuma kepada kanak-kanak dari keluarga miskin. Pihak gereja Advent pun memohon bantuan berkenaan. Bersyukur kepada Tuhan bahawa permohonan mereka telah diterima dan diluluskan. Sarah pada mulanya pemalu apabila dia pertama kali datang ke gereja untuk makan tengah hari pada hari Sabat dan bermain dengan kanak-kanak lain. Sarah sangat suka pada makanan dan aktiviti-aktiviti Alkitab yang telah dijalankan selepas makan tengah hari. Apabila dia sudah meningkat dewasa dalam belasan tahun, Sarah diberi peluang untuk memimpin dalam aktiviti program tengah hari Sabat. Pada satu hari, Sarah telah dijemput untuk mengikuti perkemahan cuti musim panas. Pada perkemahan tersebut, Sarah telah menyerahkan diri kepada Yesus dan dibaptiskan. Sarah telah memberitahu ibunya yang dia telah dibaptiskan. Mendengar hal itu, ibunya tidak begitu senang hati. Undang-undang orang Jepun, seseorang kanak-kanak tidak boleh membuat keputusan tanpa pengetahuan ibu bapanya sebelum berumur 18 tahun. Sarah hanya berumur 14 tahun apabila dia dibaptiskan. Anggota-anggota gereja sangat sedih apabila mendengar respon dari ibu Sarah, tetapi mereka tidak terkejut. Ini adalah tindak balas biasa daripada seorang ibu berbangsa Jepun yang bukan seorang Kristen. Mohon berdoa untuk Sarah dan berdoa juga untuk ibu Sarah. Berdoa juga untuk kanak-kanak lain yang makan, bermain dan belajar tentang Yesus setiap hari Sabat di Gereja Seventh-day Adventist Kashiwa, sebuah pusat pengaruh luar bandar yang berusaha untuk berkongsi Yesus di Conference Timur Jepun, East Japan Conference. Terima kasih ke atas persembahan sekolah Sabat anda yang membantu menyebarkan Injil dengan sushi dan nasi kari. Terima kasih dan selamat hari Sabat. Tuhan memberkati. Hai, selamat hari Sabat. Anak-anak sehat? Pada Sabat ke-6 ini bersama saya Aunty Helen. Tajuk pelajaran Alkitab kita pada Sabat ini adalah anak yang melakukan yang terbaik. Aunty ada satu soalan. Adakah kamu baru mempelajari bagaimana untuk melakukan sesuatu yang baru? Kamu sangat bangga dengan hasil kerja kamu kerana telah melakukan yang terbaik. Betapa bahagia dan gembiranya kita kerana telah melakukan yang terbaik, betul?
Jadi Yesus belajar setiap hari untuk melakukan yang terbaik. Mari kita kunjungi dia di tempat pertukangan ayahnya. Oke, Yusuf, ayah kepada Yesus ini mengambil peralatannya di tempat pertukangan. Oke, dia menoleh ke arah Yesus yang sedang bekerja dengan peralatannya. Meskipun Yesus masih kecil, namun dia telah menjadi seorang tukang kayu yang sangat bagus. Yesus melihat hasil pekerjaannya dan dapati bahwa Yusuf sedang memerhatikannya. Saya pikir ini sudah selesai. Yesus berkata dengan senyuman. Dia menggosokkan jari-jarinya ke kayu yang telah Yusuf berikan kepadanya. Yusuf sebenarnya bergabung dengan anaknya di tempat kerja itu. Dia melihat pada kayu yang bersih dan halus. Dia meraba kayu itu dengan jarinya dan merasakan kayu itu sudah halus. Kayu itu sempurna. Kamu sudah mengerjakannya dengan sangat baik. Yusuf menjawab, setiap orang pasti bangga memilikinya. Saya telah melakukan yang terbaik. Yesus berkata dengan rendah hati. Yesus mengangguk dengan bangga. Anak ini selalu melakukan yang terbaik. Tuhan dapat menggunakan kita, nak, ketika kita melakukan yang terbaik. Yusuf berbisik. Yesus tidak menjawab. Pikirannya berbatu jaraknya di bait suci Yerusalem. Pada usia 12 tahun, dia pernah berkunjung ke sana. Sejak itu, dia terus memikirkan tentang domba Paskah yang dia lihat. Dia tahu bahwa satu hari kelak, dia sendiri akan menjadi anak domba Paskah yang sebenar. Tetapi sekarang, Yesus sedang melayani Tuhan dengan melakukan yang terbaik. Di tempat pertukangan dengan cara belajar. Pelajarilah segala sesuatu yang kamu dapat pelajari. Yusuf seringkali berkata dengan Yesus, itulah cara kamu dapat bersedia untuk melayani dunia ketika Tuhan menunjukkan kepadamu rencananya. Suara gelak terdengar dari pintu luar, mengganggu perbualan mereka. Bolehkah Yesus keluar untuk bermain dengan kami? Yusuf berpaling dan tersenyum kepada anak-anak jiran tersebut. Tetapi Yesus menjawab sebelum Yusuf menjawab. Saya masih ada pekerjaan yang harus diselesaikan, dia berkata, dan kemudian saya harus belajar membaca bersama ibuku, tetapi mungkin nanti. Yusuf tersenyum kepada Yesus dan kepada anak-anak yang sedang menunggu. Saya pikir kita harus berhenti hari ini, dia berkata dengan senyuman. Dengan hati-hati dia mengangkat peralatan dari bangku dan menyandarkannya ke dinding. Terima kasih, Pak, Yesus menjawab dan mulai meletakkan peralatan itu dengan cepat dan mengumpulkan potongan kayu dan meletakkannya di dalam bangku. Dia mahu membawa pulang untuk digunakan dalam dapur api. Yusuf dan Yesus berjalan bersama pulang ke rumah. Yesus menikmati waktu yang dia luangkan bersama dengan ayahnya. Dia suka belajar untuk menjadi seorang tukang kayu yang handal. Ibu Yesus juga adalah gurunya. Dia belajar membaca dan belajar kitab suci di pangkuan ibunya. Dia juga belajar tentang tumbuh-tumbuhan dan binatang-binatang. Yesus dan ibunya selalu berdoa kepada Bapanya di surga. Betapa baiknya Yesus sebagai seorang murid. Ketika dia semakin besar, orang-orang kagum akan pengetahuannya. Seperti Yesus, kita melayani ketika kita belajar untuk melakukan yang terbaik. Begitulah tadi cerita Alkitab kita pada sahabat ini, anak-anak. Cerita kita menyebut 4 tempat di mana Yesus belajar. Tempat-tempatnya adalah di mana? Yang pertama, kedai tukang kayu.
Yang kedua, pada ribaan ibunya. Tahu ribaan? Nah, di riba di paha ibunya nih kan, itu ribaan. Nah, di alam semula jadi dan juga dalam doa dengan Bapa Surgawinya. Bayangkan, kalau Yesus ini tinggal di kawasan perumahan kita ataupun tinggal di kawasan perkampungan kita. Maukah kamu menjadi temannya? Kalau anti memang mau menjadi teman Yesus. Kenapa? Kenapa kita hendak menjadi teman kepada Yesus? Anak-anak pasti ada jawabannya kan? Dan apabila kamu bermain dengan Yesus, kamu akan mempelajari untuk bermain dengan adil, bersikap baik, dan bermain dengan bersungguh-sungguh. Jika Yesus adalah teman sekelas kamu di sekolah, kemungkinan kamu akan berubah dan bekerja keras untuk melakukan yang terbaik. Anak-anak, ingat, mesej kita pada hari ini, saya melayani apabila saya melakukan yang terbaik. Dan ayat hafalan kita pada hari ini, segala apa yang dijumpai oleh tanganmu untuk dikerjakan, kerjakanlah itu sekuat tenaga. Pengkhotbah 9 ayat 10. Jadi tamat sudah pelajaran Alkitab kita pada Sabat ini. Hai. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Bertemu kembali untuk ringkasan Cornerstone Remaja. Itu pelajaran kita yang ke-6 yang bertajuk pilihan. Untuk ayat inti kita diambil dari Markus 14 ayat 35 dan 36 yang berbunyi, ia maju sedikit, merebahkan diri ke tanah dan berdoa supaya sekiranya mungkin saat itu lalu daripadanya. Katanya, ya Aba, ya Bapa, tidak ada yang mustahil bagimu. Ambillah cawan ini daripadaku. Tetapi janganlah apa yang aku kehendaki, melainkan apa yang engkau kehendaki. Saudara dan saudari, di dalam buku tulisan Ellen G. White, itu buku Kerinduan Segala Zaman, muka surat 686 mengatakan, ia, yaitu Kristus, merasakan bahwa oleh dosa ia sedang dipisahkan dari Bapaknya. Jurang sangat lebar, sangat gelap, sangat dalam, sehingga jiwanya menggigit di hadapannya. Tidak seharusnya ia menggunakan kuasa ilahinya untuk menghindarkan sengsara ini sebagai manusia. Ia harus menderita akibat dosa manusia. Sebagai manusia, ia harus menanggung murka Tuhan terhadap pelanggarannya. Tahukah Anda, di Taman Getsemani, Lukas mengatakan mengenai Kristus dalam penderitaan yang mendalam. Dia berdoa bersungguh-sungguh. Perkataan Yunani untuk penderitaan yang mendalam adalah agony. Dalam bahasa Inggris bermaksud terlibat di dalam peperangan. Bahasa Yunani ini digunakan untuk menunjukkan perasaan yang mendalam, kesengsaraan emosi, dan juga keletihan secara fisikal. Ia adalah perkataan yang sama digunakan apabila merujuk kepada arena di mana pertempuran untuk hiburan dilakukan. Apa yang menghiburkan bagi mereka adalah perasaan hidup dan mati yang mendalam, yang dikarakteristikkan di dalam pertempuran itu. Sungguh dengan jelas sekali apa yang terjadi di Taman Getsemani itu adalah satu pertempuran yang penuh dengan penderitaan yang mendalam. Pada pandangan lain, itu buku tulisan Ellen G. White, Kerinduan Segala Zaman, muka surat 685, sangatlah mengerikan dosa itu pada pemandangannya. Sangatlah berat kesalahan yang harus ditanggungnya, sehingga ia tergoda untuk takut bahwa hal itu akan memisahkan selama-lamanya dari kasih Bapaknya. Sampai di sini saja ringkasan Cornerstone Remaja kita pada Sabat ini. Semoga kita berjumpa lagi dan Tuhan memberkati. Shalom, selamat pagi, selamat hari Sabat, saudaraku yang diberkati di dalam kasih Tuhan Yesus Kristus.
Puji syukur kepada Tuhan kerana pada pagi ini kita dapat bertemu untuk kita belajar pelajaran ringkasan Sekolah Sabat. Bersama dengan anda pada pagi ini, saya Pastor Sabat Dusit akan memimpin kita semua dalam pelajaran ringkasan Sekolah Sabat yang berjudul iaitu pelajaran kita yang ke-6 yang bertajuk Bangsa Besar Manakah yang Demikian. Saudara, pertanyaan utama pelajaran kita pada minggu ini ialah siapakah bangsa itu dan apakah yang Tuhan mahukan kepada bangsa itu dan apakah aplikasinya dalam kehidupan kita zaman sekarang. Ayat inti kita pada pagi ini dalam Ulangan 4 ayat 8 berbunyi seperti ini. Dan bangsa besar manakah yang mempunyai ketetapan dan peraturan demikian adil seperti seluruh hukum ini yang kubentangkan kepadamu pada hari ini. Saudara, penduluan pelajaran kita pada pagi ini memberitahu kepada kita iaitu Ulangan 4 ayat 1 sehingga 9 berisi suatu pelajaran tentang hukum Allah dan konsekuensinya ataupun akibatnya daripada mematuhi atau menolak hukum Tuhan itu. Hukum Allah itu kudus. Hukum Allah itu sempurna dan bijaksana. Saudara, dapatkah kita menambahkan atau mengubah apapun dalam hukum untuk membuatnya lebih sempurna? Bagaimana hukum terkait dengan kebijaksanaannya? Dan dapatkah kita menjadi terkenal dalam hidup ini dengan mentaati hukum Allah itu? Topik-topik perbincangan kita pada pagi ini terdapat ada 5 topik utama untuk kita menjawab soalan utama kita pada minggu ini. Yang pertama, jangan ditambah atau dikurangi. Yang kedua, akibat pemberontakan. Ketiga, mengikuti Tuhan. 4, kebijaksanaan kita. Dan yang kelima ialah bangsa yang besar. Saudara, kita langsung terus kepada topik yang pertama iaitu jangan ditambah atau dikurangi. Pertanyaan kepada kita, kenapa perintah Tuhan itu jangan ditambah ataupun jangan dikurangi? Kita lihat dalam ayat Ulangan 4 ayat 2 mengatakan seperti ini saudara. Janganlah kamu menambah apa yang kuperintahkan kepadamu dan janganlah kamu menguranginya. Dengan demikian kamu berpegang pada perintah Tuhan Allahmu yang kusampaikan kepadamu. Kita akan mengambil tempat Tuhan jika kita mencoba membuat hukum yang sempurna menjadi lebih sempurna dengan menambahkan atau menghilangkan sesuatu dari hukum itu. Itu adalah keinginan setan. Propaganda selama pemberontakannya mempertahankan bahawa hukum tidak sempurna. Jadi perubahan itu mendesak. Saudara, melalui sejarah, setan telah membujuk umat Allah untuk menambahkan aturan-aturan baru ke dalam hukum. Misalnya dengan mencampurkan kebenaran dengan kebiasaan kekafiran, menciptakan hukum yang baru, menegakkan tradisi dan sebagainya. Kita boleh lihat dalam 2 Raja 17 ayat 33, 1 Raja 12 ayat 33 dan Matius 15 ayat 3 sehingga 6. Dia ataupun setan itu bahkan mendorong mereka untuk apa? Untuk menghapuskan perintah seperti hukum kedua, yaitu untuk menyembah Tuhan melalui patung. Umat Allah telah menderita akibat dalam setiap peristiwa itu. Topik yang kedua yaitu akibat dari pemberontakan. Pertanyaan kepada kita, apakah yang terjadi kerana mengikuti Baal Peor itu? Ulangan 4 ayat 3 mengatakan, matamu sendiri telah melihat apa yang diperbuat Tuhan mengenai Baal Peor. Sebab Tuhan Allahmu telah memusnahkan dari tengah-tengahmu semua orang yang mengikuti Baal Peor. Mencuba untuk mengubah hukum akan mendapat akibatnya. Dan secara terbuka melanggarnya juga akan memiliki
konsekuensinya ataupun menerima akibatnya. Itu sudah pasti, saudara. Bilam mendorong wanita Moab untuk merayu para lelaki Israel. Kita boleh lihat di dalam Bilangan 31 ayat 15 sehingga 16. Orang Israel yang menerima hasutan, mereka dengan cepat mengubah penzinaan fisik mereka menjadi perzinaan rohani. Dengan mengeraskan hati nurani mereka dengan dosa pertama, dosa fisik, mereka sudah matang untuk jatuh ke dalam dosa terakhir. Dosa rohani yang pasti merupakan tujuan akhir setan. Nah, saudara, Allah campur tangan dengan menuntut tanggapan tegas terhadap dosa yang mencolok itu. Bilangan 25 ayat 5 sehingga 8. Dosa-dosa yang diterima menyebabkan pemberontakan dan akhirnya memisahkan diri dari Allah. Kita pergi kepada topik yang ketiga, yaitu mengikuti Tuhan. Kenapa perlunya berpaut kepada Tuhan? Kenapa perlunya kita bersandar kepada Tuhan, saudara? Ulangan 4 ayat 4 mengatakan, sedangkan kamu sekalian yang berpaut pada Tuhan Allahmu masih hidup pada hari ini. Amin, saudara. Jadi sekitar 24,000 orang mengikuti Baal Peor pada masa itu. Sebaliknya Musa memperkenalkan orang-orang yang mengikuti Tuhan. Tidak ada jalan tengah, saudara. Anda hanya dapat mengikut Tuhan atau mengikuti musuh. Matius 12 ayat 30. Anda harus memutuskan untuk berpegang teguh kepada Tuhan dan kekuatan untuk menahan godaan akan datang darinya. Yudas 24. Tuhan mampu menjaga kita agar kita tidak terjatuh, tetapi kita secara sadar harus membuat pilihan seperti yang dilakukan umat beriman di Baal Peor untuk berpegang teguh pada Tuhan mereka pada masa itu. Jika demikian, maka kita dapat diyakinkan bahawa apapun godaannya, kita tetap setia. Topik yang keempat yaitu kebijaksanaan kita. Pertanyaan kepada kita, apakah yang Tuhan katakan secara khusus tentang hal ini? Ulangan 4 ayat 6 mengatakan, lakukanlah itu dengan setia, sebab itulah yang menjadi kebijaksanaanmu dan akal budimu di mata bangsa-bangsa yang pada waktu mendengar segala ketetapan ini akan berkata, memang bangsa yang besar ini adalah umat yang bijaksana dan berakal budi. Saudara yang diberkati pada pagi ini, menurut ayat ini, bila orang akan mengatakan bahawa orang Kristian adalah umat yang bijaksana dan berakal budi, ketika mereka mendengar tentang hukum yang mengatur kita, dan mereka akan mendengar tentang hukum hanya ketika kita menyimpannya dan mempraktikkannya. Artinya, ketika kita hidup menurut hukum Tuhan, ketika kita hidup berjalan bersama Tuhan, memelihara perintah-perintah Tuhan, menjalani hidup yang konsisten dengan khotbah kita. Hukum yang mengatur umat Israel adalah sempurna. Namun, apa yang terjadi? Mereka gagal. Gagal sebagai wakil Tuhan dan sebagai terang dunia. Karena mereka tidak mentaatinya. Karena bangsa Israel tidak mentaati perintah dan hukum Tuhan. Mereka gagal. Saudara, kita adalah garam dunia. Kita adalah terang dunia. Matius 5 ayat 13 sehingga 16. Marilah kita bersinar dengan memberikan kesaksian setiap hari dengan ketaatan kita pada hukum Allah yang sempurna itu. Amin, saudara. Pena Inspirasi mencatatkan di dalam Seri Membina jilid 5 halaman 222 seperti ini. Penurutan mereka kepada undang-undang Allah akan menjadikan mereka keajaiban dari kemakmuran di hadapan bangsa-bangsa di dunia. Ia dapat memberikan mereka hikmat dan kepandaian dalam segala pekerjaan yang sulit
yang akan terus menjadi guru mereka dan akan memuliakan dan mengangkat mereka melalui penurutan kepada undang-undangnya. Topik kita yang terakhir yaitu yang kelima, bangsa yang besar. Pertanyaan kepada kita, mengapa Tuhan melalui Musa mengatakan apa yang dia telah katakan di sini kepada bangsa Israel? Ulangan 4 ayat 7 sehingga 9 mengatakan seperti ini. Sebab bangsa besar manakah yang mempunyai Allah yang demikian dekat kepadanya seperti Tuhan Allah kita setiap kali kita memanggilnya. Dan bangsa besar manakah yang mempunyai ketetapan dan peraturan demikian adil seperti seluruh hukum ini yang kubentangkan kepadamu pada hari ini. Nah saudara, Allah memilih keturunan Abraham untuk membuat mereka menjadi bangsa yang besar. Bangsa yang besar itu adalah bangsa Israel, saudara. Dan untuk memberkati seluruh umat manusia melalui mereka. Kejadian 12 ayat 2 sehingga 3. Nah, pertanyaan, mengapa Israel disebut sebagai bangsa yang besar? Apa yang istimewanya bangsa itu? Tuhan bersama dengan mereka. Dia adalah Tuhan yang dekat dengan bangsa Israel. Mereka memiliki hukum dan pengadilan yang adil. Tuhan juga telah memilih kita untuk memberkati umat manusia dengan pekabaran keselamatan. Saudara, mengapa Anda menjadi orang yang hebat? Pena Inspirasi mengatakan seperti ini di dalam Testimony for the Church, buku 6, chapter 1, halaman 12. Tujuan yang ingin dicapai Allah melalui umatnya hari ini adalah sama dengan yang ingin ia capai melalui bangsa Israel ketika ia membawa mereka keluar dari Mesir. Dengan melihat kebaikan, belas kasihan, keadilan dan kasih Allah yang dinyatakan di dalam gereja, dunia harus memiliki representasi dan karakter Allah itu sendiri. Dan ketika hukum Tuhan dicontohkan dalam kehidupan, bahkan dunia akan mengakui keunggulan mereka yang mengasihi dan takut dan melayani Tuhan di atas semua orang di bumi ini. Saudara, kesimpulan pelajaran kita pada minggu ini. Pertama ialah, setelah kita menyadari kasih Allah, seharusnya kita memberikan respon melalui penurutan kepada perintah-perintah Allah itu. Yang kedua, Allah menyatakan kasih dan kuasanya terlebih dahulu sebelum memerintahkan kita untuk menurut kepadanya. Yang ketiga, hukum Allah itu murni. Biarlah kita tidak menguranginya atau bahkan menambahkan hukum yang sempurna itu. Dan yang terakhir ialah umat Tuhan harus menjadi terang sehingga orang lain melihat dan mengenal Allah yang luar biasa itu. Amin. Terima kasih. Sekian saja pelajaran ringkasan sekolah sahabat kita pada minggu ini. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Shalom. Selamat Hari Sabat dan bertemu lagi dalam sesi kebaktian kedua. Doa persembahan dan perpuluhan akan dipimpin oleh Pastor Sahabat Dusit. Khotbah kita pada pagi ini akan disampaikan oleh Mr. Sim Nueng. Mari kita berdoa. Maha besar Tuhan kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, Tuhan pencipta segala sesuatu, Tuhan yang kami kenal melalui Yesus Kristus. Dengan kerendahan hati kami Tuhan, kami menghadap takhta-Mu yang kudus, mengakui keberdosaan kami. Puji syukur di atas berkat Tuhan, karena pada pagi Sabat yang suci, yang indah, yang diberkati ini Tuhan, kami datang ke hadirat Tuhan memuji dan menyembah
Allah kami yang hidup di surga. Pada pagi ini kami dengan sukacita, dengan penuh gembira Tuhan, kami dengan penuh keikhlasan hati kami serahkan segala persembahan dan perpuluhan, segala dana di hadapan Tuhan. Biarlah semuanya ini menjadi saluran berkat. Biarlah semuanya ini digunakan untuk menjangkau setiap jiwa sementara kami menanti kedatangan Yesus yang kedua kali. Berkati setiap jiwa-jiwa yang telah memberikan Tuhan, biarlah kasih Tuhan berlimpah dalam kehidupan mereka. Kami berdoa juga kepada saudara kami yang masih belum bersedia dalam hal ini, biarlah Roh Kudus Tuhan terus bekerja di dalam kehidupan mereka. Terima kasih ya Tuhan, terpuji, termulialah nama Tuhan sekarang untuk selama-lamanya. Jadilah seperti kehendak-Mu ya Bapa. Di dalam nama Yesus Tuhan penebus kami. Amin. Selamat Hari Sabat kepada semua yang mengikuti acara kebaktian dari Hope Channel Sarawak pagi ini. Perasaan takut, risau, bimbang dan stres adalah reaksi normal dalam manusia menghadapi ancaman, apatah lagi dalam keadaan kemelut yang belum tahu punca dan kesudahannya seperti yang berlaku semasa wabak COVID-19 ini. Semasa individu berhadapan dengan krisis dan perubahan yang mendadak dalam hidup, reaksi normal yang ditunjukkan adalah seperti perasaan risau, takut, bimbang, sedih, tertekan, keliru, geram, malah boleh juga mendatangkan emosi marah. Reaksi ini ditunjukkan kerana perubahan yang berlaku dalam hidup seseorang menuntutnya untuk mengubah rutin seharian yang telah menjadi kebiasaan. Saudara dan saudari, hari ini saya mahu fokuskan kepada cara untuk mendapatkan kedamaian dalam hidup tanpa masalah kekhawatiran yang menghadkan. Oleh itu, tajuk pelajaran kita ialah resipi untuk keluar dari masalah kekhawatiran masa ini. Kita akan belajar apa itu kekhawatiran, punca dan gejala kekhawatiran, dan rawatan kekhawatiran. Apakah kekhawatiran? Saudara dan saudari, setiap orang mengalami definisi kamus tentang kekhawatiran, iaitu perasaan gelisah, worry, nervous atau tidak selesa terutama tentang peristiwa yang dijangka akan terjadi. Contohnya, disahkan positif COVID-19 atau keputusan sesuatu perkara, contohnya keputusan ujian dari semasa ke semasa. Kebimbangan ataupun anxiety menjadi gangguan mental apabila jumlah atau kekerapannya mengganggu kebolehan kita berfungsi dalam aktiviti harian kita. Gangguan mental seperti kegelisahan adalah masalah mental terbanyak dan menjadi isu kesihatan awam. Akhir-akhir ini, anxiety dalam kalangan kanak-kanak dan orang dewasa meningkat. Ia menjadi epidemik. Sejak pandemik COVID-19, ramai orang telah mengalami cabaran mental dari aspek kekhawatiran. Di Malaysia, menurut statistik Perkhidmatan Kesihatan Mental dan Sokongan Psikologi Kementerian Kesihatan tahun 2020, sepanjang tempoh PKP sehingga Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan, seramai 64,366 individu mendapat perkhidmatan psikologi. Bagi penjawat awam, lebih 15,000 kaki tangan mendapat perkhidmatan kaunseling sehingga September 2020. Menurut kajian semasa pandemik COVID-19, kelaziman gangguan anxiety adalah berikut. 1 dalam 3 orang remaja berumur 13 hingga 18 tahun. 50% dalam kalangan belia berumur 18 hingga 24 tahun. Dan seorang dari 4 orang dewasa yang berumur 18 tahun ke atas. Apakah punca-punca anxiety ataupun kegelisahan ini? 1 ialah stres kerja, beban yang terlalu banyak ataupun sukar untuk dilakukan ataupun ekspektasi yang terlalu tinggi dan kerana pekerja itu kurang mahir.
Yang keduanya ialah stimulan seperti minuman berkafein seperti teh, kopi, cola ataupun alkohol. Yang ketiga ialah perubahan dari segi tempat kerja yang dilakukan, perubahan dari status seorang itu yang berkahwin ataupun bercerai, berpisah daripada ibu bapa, terutama sekali semasa MCO ataupun PKP, perpisahan banyak berlaku. Dan yang keempat ialah hubungan, iaitu masalah antara suami isteri, anak dan ibu bapa ataupun rakan sekerja, rakan serumah, rakan sekelas dan sebagainya. Masalah kewangan, mengandung ataupun melahirkan anak juga menyumbang kepada kegelisahan ataupun kekhawatiran. Perubatan ataupun mendapat penyakit seperti COVID-19 ataupun ubatan yang digunakan untuk merawat jenis-jenis penyakit yang dihidapi dan juga penderaan seperti secara lisan, penderaan secara lisan ataupun seksual ataupun fizikal ataupun emosional. Okey, sekarang kita beralih kepada tanda-tanda ataupun gejala anxiety ini. Kita dapat lihat tanda-tanda dan gejala anxiety dari aspek mental, fizikal dan juga pada badan seorang penghidapnya. Contohnya ialah gangguan kebimbangan umum iaitu Generalized Anxiety Disorder, GAD. Seorang itu akan selalu berasa panik, mempunyai perasaan yang bimbang dan takut terhadap perkara yang bakal berlaku. Mempunyai perasaan bahawa perkara yang buruk bakal berlaku. Pernafasannya yang cepat, peningkatan kadar degupan jantung, menggeletar, lemah semangat ataupun cepat letih, gagal fokus terhadap tugasan dan juga sakit kepala. Dan kadang-kadang seorang itu akan menerima mimpi nyeri. Contoh klasik tentang orang yang mengalami kekhawatiran yang terdapat di dalam Alkitab ialah Raja Nebukadnezar. Nebukadnezar khawatir tentang masa hadapan kerajaannya. Baginda mendapat mimpi. Menurut Alkitab, Nebukadnezar berkata, "Aku mendapat mimpi dan hatiku resah kerana ingin memahami mimpi itu." Mimpi raja adalah tentang kerajaan-kerajaan lain selepas kerajaan Babylon. Kebaikan dari keresahan raja, kita dapat tahu rancangan Tuhan tentang kuasa politik dunia yang akan beraksi sehingga akhir zaman. Apakah rawatan kekhawatiran? Anxiety boleh dipulihkan, malangnya hanya 1 dari 3 orang mendapat rawatan. Terdapat 2 kaedah berkesan untuk menangani cabaran mental, iaitu perubahan gaya hidup kepada yang lebih sehat di samping kepercayaan kepada Tuhan. Di dalam Roma 12 ayat 2 mengatakan, "Jangan lagi dibentuk mengikut sistem dunia ini, tetapi ubahlah fikiran kamu agar kamu dapat membuktikan kepada diri sendiri kehendak Tuhan yang baik, yang menyenangkan hatinya dan yang sempurna." Iaitu perlulah ada perubahan paradigma, iaitu minda, pengetahuan yang benar, iaitu kebenaran, di mana Tuhan mengawal segala sesuatu, God is in control, dan memiliki kebaikan kita dalam hatinya. Dan kedua ialah kebenaran tentang situasi kekhawatiran itu sendiri. Apakah puncanya, tanda-tanda kegelisahan ataupun kekhawatiran. Dengan kita memahaminya, kita lebih tahu cara untuk menyelesaikannya. Okay, di sini saya gariskan beberapa cara yang boleh dilakukan untuk mengubah pemikiran kita tentang kegelisahan itu. Satu ialah menulis jurnal dan juga melakukan refleksi diri. Di dalam menulis jurnal dan refleksi diri ini, kita bercakap tentang perbuatan yang dilakukan dan juga percakapan kepada diri sendiri tentang masalah yang dihadapi oleh kita itu. Yang keduanya ialah kenal pasti pemikiran yang memutalbelitkan, iaitu cognitive distortions, di mana kita selalu mempunyai pemikiran yang negatif berkenaan dengan situasi yang berlaku kepada diri kita sendiri. Yang ketiganya ialah pengubahan kognitif, iaitu cognitive restructuring.
Anda analisa dan bandingkan bahan jurnal anda dengan pemikiran yang memutarbelitkan dan mencari perspektif dan alternatif yang lebih sihat. Ini dapat membantu mengurangkan fikiran negatif dan proses pemikiran negatif dan mengganti dengan pandangan yang positif dan percaya kebolehan diri, iaitu kita mendapat keyakinan. Begitu juga dengan situasi kita dan orang di sekeliling kita. Yang keempat ialah pendedahan. Pendedahan diri kepada perkara dan situasi yang menyebabkan anda stres. Untuk nyah peka kepada stres negatif di sekeliling dan peluang untuk amalkan mekanisme mengatasi dan cara baru menghadapi situasi yang dapat anda terima dan atasi. Mendapat keyakinan dan mengurangkan ketakutan serta kegelisahan. Tidak seteruk apa yang anda sedang fikirkan. Saudara dan saudari, individu yang mempunyai kecerdasan emosi yang tinggi, mempunyai kesedaran untuk mengetahui emosi dirinya sendiri, iaitu self-aware. Yang keduanya ialah mampu mengawal atau mengarahkan emosi yang mengganggu dan menyesuaikan diri dengan keadaan persekitaran yang berubah-ubah, di mana dia mempunyai self-control. Yang ketiga ialah menguruskan hubungan dengan individu lain dengan baik, iaitu mempunyai social skills. Seterusnya mempertimbangkan perasaan orang lain terutama ketika membuat keputusan, iaitu dia memiliki empati. Serta menyedari apa yang mendorong mereka mencapai matlamat. Dia mempunyai motivasi. Rangkuman kelima-lima komponen ini dapat membantu individu dalam memiliki kecerdasan emosi yang tinggi. Ia seterusnya membawa kepada proses adaptasi dan penyesuaian kendiri yang baik. Di dalam buku Matius 6 ayat 25 hingga 34, Yesus mengatakan, "Oleh itu aku berkata kepadamu, janganlah khawatir tentang hidupmu, tentang apa yang kamu makan atau minum atau tentang tubuhmu dan tentang apa yang akan kamu pakai. Bukankah hidup lebih penting daripada makanan dan tubuh lebih penting daripada pakaian? Lihatlah burung di udara yang tidak menyemai atau menuai atau menyimpan hasil di jelapang. Namun Bapakmu yang di syurga memberinya makan. Bukankah kamu lebih bernilai daripada burung? Siapakah dalam kalanganmu yang dapat melanjutkan usianya sedikit pun dengan menaruh khawatir? Jadi, mengapakah kamu risau tentang pakaian? Lihatlah bunga bakung di padang yang tidak bekerja atau bertenun. Namun demikian, aku berkata kepadamu, Raja Salomo dengan segala kemegahannya pun tidak berpakaian seindah bunga itu. Jika Allah menghiasi rumput di padang yang wujud hari ini dan esoknya dibakar di dapur, tidakkah Allah akan memberimu pakaian? Begitu tipis kepercayaanmu. Jangan runsing tentang makanan, minuman atau pakaianmu. Bangsa-bangsa yang tidak mengenal Allah mencari hal-hal ini. Akan tetapi Bapakmu yang di syurga tahu bahawa kamu memerlukan semua itu. Utamakanlah kerajaan Allah serta perbenarannya, dan semuanya itu akan diberikan kepadamu. Oleh itu, jangan khawatir tentang hari esok, kerana hari esok akan khawatir tentang hal-halnya sendiri. Setiap hari sudah cukup dengan kesusahan sehari. Dalam perkembangan manusia, Abraham Maslow menyatakan terdapat 5 tahap atau hierarki keperluan manusia. Tahap paling asas ialah keperluan fisiologi, iaitu makanan, pakaian dan tempat tinggal. Tahap kedua ialah keselamatan. Tahap ketiga ialah keperluan kasih sayang serta kepunyaan. Yang keempat ialah harga diri dan tahap teratas ialah aktualisasi diri. Menurut Maslow, peralihan dari satu tahap ke tahap lebih tinggi, keperluan di bawahnya harus dipenuhi terlebih dahulu. Dalam petikan Matius 6, Yesus menyatakan sekiranya kita hanya hidup untuk penuhi keperluan asas,
maka kita belum bersedia untuk menikmati perkara yang lebih baik. Kita perlu memperluaskan perspektif hidup kita untuk mencapai potensi hidup yang Tuhan telah sediakan untuk kita. Mari kita lihat apa penyelesaian Yesus untuk masalah sikap yang menghadkan diri kita kepada keperluan asas mengikut hierarki Abraham Maslow. Formula Yesus menjawab persoalan tentang kekhawatiran yang dihidapi. Dalam petikan ini, Yesus telah gariskan beberapa perkara penting tentang apa yang perlu kita fikirkan tentang kekhawatiran ataupun anxiety. Yang pertama, bukankah hidup lebih penting daripada makanan dan tubuh lebih penting daripada pakaian? Alasan yang Yesus beri ialah Bapa-mu yang di sorga memberinya. Yang kedua, siapakah dalam kalanganmu yang dapat melanjutkan usianya sedikit pun dalam menaruh khawatir? Yesus memberi alasan, Allah akan memberimu. Allah sediakan bekalan untuk keperluanmu. Percaya sahaja. Yang ketiga, mengapakah kamu risau? Runsing tentang makanan, minuman atau pakaian. Alasan Yesus, Bapa-mu yang di sorga tahu bahawa kamu memerlukan semua itu. Jadi, yang terutama sekali ialah utamakanlah kerajaan Allah serta perbenarannya dan semuanya itu akan diberikan kepadamu. Prinsip kehidupan dari Yesus ialah, oleh itu jangan khawatir tentang hari esok. Kerana hari esok akan khawatir tentang hal-halnya sendiri. Setiap hari sudah cukup dengan kesusahan sehari. Dan petikan yang kita renungkan yang terakhir ialah Filipi 4 ayat 6 hingga 8. Jangan bimbangkan apapun. Dalam segala hal, dengan berdoa dan memohon dengan mengucapkan kesyukuran, beritahulah hasratmu kepada Allah. Dan sejahtera Allah yang melebihi pengertian manusia akan memelihara hati dan fikiranmu dalam Kristus Yesus. Petikan ini menyatakan penyelesaian kepada kebimbangan, kegelisahan ataupun kekhawatiran apapun ialah dengan berdoa. Doa dalam erti yang lebih luas merujuk kepada luahan hati berdasarkan penerimaan deria-deria kita dari persekitaran yang diajukan kepada Tuhan yang Maha Mengetahui. Ia lebih kepada perbicaraan tentang pengalaman dan tanggapan kita tentang sesuatu peristiwa dengan Tuhan. Kedua, memohon. Permohonan adalah permintaan kehendak yang kita fikirkan. Dan yang ketiga, mengucap syukur. Kesyukuran merupakan akuan penerimaan seadanya, tak kira jumlahnya atau kewujudan sesuatu perkara. Ia adalah akuan secara iman dan menunjukkan kepercayaan kita kepada Tuhan yang mengawal segalanya dan Tuhan itu mempunyai kebaikan kita dalam hatinya. Janji Tuhan ialah sejahtera Allah yang melebihi pengertian manusia akan memelihara hati dan fikiranmu dalam Kristus Yesus jika kita berdoa, memohon dan mengucap syukur. Kesimpulannya ialah kekhawatiran dapat dikawal, dirawat dengan kita sedar bahawa Tuhan adalah pengawal. Dia adalah in control dalam segala sesuatu dalam dunia dan juga dalam hidup kita ini, dan kita boleh serahkan segala kekhawatiran kita kepada Dia sebab Dia ambil berat tentang kita. Semoga Tuhan memberkati kita semua hari ini dan seterusnya. Sekian, terima kasih. Ya Rajaku yang mulia, segala hormat ku beri. Ku ingat mahkota duri yang Engkau telah pakai. Aku ingat Getsemani, aku ingat deritamu.
Kalvari. Aku memikul salibmu tiap hari terus. Selamatlah nanti hidupku, Engkau telah tebus. Aku ingat Getsemani, aku ingat deritamu, aku ingatlah cintamu, ingatlah Kalvari. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa di syurga, terima kasih kerana menyertai kami pada hari ini dalam acara kebaktian ini. Kami ingin serahkan hidup kami kepada tangan Tuhan. Tuhan membimbing kami supaya dalam apa juga yang kami hadapi dan tempuhi pada hari-hari yang akan datang, kami sentiasa ingat bahawa Tuhan mengawal segala sesuatu dan kami boleh menyerahkan kehidupan kami kepada Tuhan untuk dilindungi, dijaga dan juga diberkati dengan keperluan-keperluan kami. Kami serahkan doa ini dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Terima kasih kepada anda yang telah mengikuti perbaktian online pada Sabat ini. Semoga mesej yang telah disampaikan memberi manfaat dan mendorong pembangunan rohani setiap kita yang mendengar. Semoga kita bertemu lagi di lain waktu. Tuhan memberkati.